Pernah tak korang nak bagi anak-anak minum susu? Adam, minum susu ni. Lepas tu Adam macam, tapi mami, Adam tak minum susu. Lepas tu kau reply, why Adam, why? Adam pun cakap, wah, tak nak. Adam, minum. Kalau tak, awas kau. Ini bapa Adam, gemuk dan garang. Sebenarnya masalah ini boleh diselesaikan dengan cara yang mudah. Kita boleh buat aiskrim Oreo. Pertama sekali, kita hancurkan sepaket Oreo. Kemudian kita gunting dan kita masukkan susu. Susu lembu, susu kerbau, susu ayam, mana-mana pun boleh. Kemudian kita bekukan selama satu malam. Bila bangun esok pagi, Adam mesti bertanya, Mami, betulkah Adam kena minum susu? Untuk tidak mengecewakan Adam, kita bagi aiskrim ni. Sekarang Adam dah bahagia sebab dia tidak perlu lagi minum susu. Tetapi Adam tidak sedar yang dia sebenarnya telah ditipu oleh ibu dan ayahnya sendiri.